Continue. Baru-baru ni saya ada kena sakit macam batuk berkahak. Dada saya terasa berat. Saya pergi klinik ambil MC dan ambil ubat. Doktor bagi antibiotik sebab dia cakap musim COVID ni memang akan batuk sebab kita pakai face mask terlalu lama dengan mungkin habuk lah. Selepas ambil ubat doktor dan ubat batuk dan antibiotik, batuk tetap tak okey. Jadi saya ambil Jaho Lingzi ni sehari 5 biji 2 kali. Maksudnya sehari 10 biji, 5 biji pagi, 5 biji malam. Selama 3 hari berturut-turut dan saya minum lucun cha, teh lucun. Okey, selepas 2 hari saja kahak saya keluar dengan banyak dan saya terasa seperti saluran pernafasan di dada semakin macam dah tak berat, dah senang nak bernafas dan batuk tu dia berkurang. Banyak sangat lah bila saya makan Lingzi dan minum teh lucun. Jadi sesiapa yang ada masalah batuk dan berat dada boleh cuba 2 produk ni, teh lucun dan Lingzi. Memang minum lucun tu panas-panas dan makan Lingzi memang akan terasa okey sangat untuk sesiapa yang ada sakit batuk dan kahak yang susah kita nak keluar kan. Dia sangat bagus. Okay, itu saja testimoni saya untuk malam ini. Terima kasih produk Shuangho. Ya, terima kasih.